sebahagian orang bila dia nak buat logo Islam, dia akan logo bulan, logo bintang, seolah-olah agama logo dia hak tu. Islam dia tak ada benda-benda yang suci daripada bentuk barang ni. Saya tahulah sehari dua ni, taklah sehari dua, amailah duk kata tak apalah, biar ambil lah. Saya nak kata lagi lah. Dah kata-kata lah, kata lagi kan. Tuan-tuan, ada tuan-tuan jumpa mana-mana hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat apa-apa benda sama ada besar ataupun kecil untuk sahabat pegang azimat atau bertabarruk? Tahu tabarruk? Pidu ambil berkat dengan benda tu. Ada atau tidak? Dia, Nabi buat satu benda, Nabi kata, "Khalid, perang mabubuh ni dalam paket, insya-Allah tak jadi apa. Umar, hampir mana-mana, jangan tinggal benda ni. Tak kiralah buat pilah bentuk apa pun, bagi sebagai azimat, sebagai satu benda yang suci, satu benda yang kita mengambil berkat padanya supaya dia melindungi kita." Ada atau tidak? Tak ada. Islam tidak ada simbol dan lambang khas dalam agama ni. Bulan bintang tu bukan Islam. Bulan bintang tu nasi kandar. Saya punya ceramah, orang putih kata down to the earth. Saya tak suka hyperbola, bombastik. Tuan-tuan tak nampak. Sebahagian orang bila dia nak buat logo Islam, dia akan logo bulan, logo bintang, seolah-olah agama logo dia hak tu. Tak ada. Taklah, saya tak katalah. Payah. Dekat-dekat PRU ni berkata tu nak tenyih parti tu. Tak, saya bukan parti mana. Semua parti tak ada masalah. Saya lama dah duk sebut kita parti bah gerakan. Tak gerak, tak makan. Tapi kita Islam, dia tak ada lambang tau. Dia tak ada, bila you Islam, inilah lambang Islam. Inilah simbol Islam. Inilah tanda, sign kepada Islam. Seperti mana orang Kristian ada salib, Cina, Buddha. Setiap agama dia ada identiti dia. Dia ada satu benda yang dia kena bawa untuk proof kata dia agama tu. Tapi Islam tak ada. Lepas itu tuan-tuan ada apa dalam dompet? Dalam paket tuan-tuan? Tuan-tuan pakai apa? Tak ada. Saya tak kata, tapi saya bimbang. Disclaimer awal-awal. Saya kira pun marah. Saya tak kata lah, tapi saya bimbang. Apabila lambang yang kononnya dikatakan capal Nabi tu telah di dia pergi buat kicin. Buat kicin. Capal, bentuk capal tu dia pergi buat kicin. Dia pergi buat something yang mana saya tengok tak semayang pun ada. Yang tengok mak rempit, tengok kepada orang, masya Allah. Tapi saya bimbang kita nak pergi kepada unsur keberhalaan tu. Mentakzimkan, membesarkan satu benda yang Nabi tak suruh. Bahkan di kalangan para sahabah yang mereka melihat kasut Nabi, mereka memegang Anas yang pegang kasut Nabi, yang jaga kasut Nabi, yang khidmat kepada Nabi, tidak ada mata yang lebih banyak melihat Nabi daripada mata Anas. Dia pun tak buat kerja tu.
Dia tak pergi ambil kayu, pergi ukir, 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 buat pahat-pahat apa semua. Nabi tak ada dah. Ni kasut Nabi. Hempa pegang lah. Jangan duduk pergi tinggal atas mana. Anas tak buat. Tiba-tiba kita pergi buat kicin. Dan orang beli, tuan-tuan. Dalam banyak-banyak benda, tuan-tuan pergi Langkawi. Beli kicin. Pasal apa? Pasal dia Langkawi. Kita pergi mana-mana tempat, kita beli kicin. Di atas apa? Di atas tempat tu. Tapi apabila orang beli kicin yang kononnya logo tu, orang beli di atas dasar agama. Pasal tu bila kita tanya, pasal apa you pakai benda ni? Tuan-tuan, kalau kita nak buat duit, kita boleh je. Tambah macam kita pandai menega sikit ni. Oh. Kita pun duk cari produk. Apa aku nak jual? Tuan-tuan pun tunggu. Nanti saya keluar produk, tolong sokong. Cuti 2-3 hari ni bukan cuti pergi mana. Cuti duk cari produk nak jual apa. Orang pergi letak kitchen dalam kereta. Pergi letak dalam rumah. Cuba tanya. Apa sebab awak beli benda ni? Apa sebab awak pergi simpan benda ni? Dia akan kata apa? Barakah. Saya tengok bagus orang perempuan. Tapi saya tengok yang banyak duk pakai beg ni orang lelaki-lelaki. Pi kata mana beg capal, beg capal. Masuk dalam kedai nombor ekor. Nak beli nombor ekor pun beg tu. Orang perempuan saya tengok tak ada. Depa jenis apa? Nilova apa semua tu. Okey lah, tak apalah. Rizalman punya beg pun boleh belilah. Bagus Rizalman, kadang-kadang dia pun tak jauh agama. Bukanlah saya nak komen pasal nama tu sama. Tapi saya nak habang kata, bagus dia tu. Tak jual agama lah. Yang kita pun, orang pergi beli pasal apa? Pasal lambang tu. Orang beli bukan kerana, bukan kerana material tu. Bukan kerana brand tu. Tapi kerana lambang tu. Siapa yang kata lambang tu ada berkat? Soalan tu dia kena jawab dulu. Dan bila kita cakap benda ni, orang nampak, orang dengar, orang marah pasal apa? Bukan kerana nak pertahankan Nabi. Bukan kerana nak pertahankan sunnah. Tapi kerana apa? Kerana mengganggu bisnes dia. Maka tuan-tuan, Nabi kata, itrah. Cabut lempak wang. Dan Nabi tak kata pula, hampir buang salib tu, hampir ukiak bulan, hampir ukiak bintang. Hang ganti hut tu. Tak. Tuan-tuan faham tak? Nabi tak kata, Adi, hang pergi buang salib tu. Kita bukan salib, kita bintang. Hampir ukiak bintang, hampir ukiak bulan, 7, 8, 6, hang gantung. Yang tu kita. Tak. Maka saya menasihatkan diri saya dan tuan-tuan, kita besarkan apa yang Allah dan Rasul besarkan, dan kita tak ambil berkat benda yang Nabi tak kata benda tu berkat. Tak payahlah kicin lain pun banyak. Kicin Doraemon pun boleh, kicin Minion pun boleh, daripada kicin capal. Boleh.